Minggu lalu telah berlangsungnya satu sidang media festival muzik yang melibatkan baskers dari seluruh pelosok Malaysia. Kita akan menganjurkan Langkawi Basker Festival di Langkawi untuk kali kedua. Berharap agar semua basker-basker, rakan-rakan basker seluruh Malaysia beri sambutan untuk kita berkampung di Langkawi. Sana kita dapat bertukar buah fikiran bagaimana untuk mematabatkan lagi industri seni jalanan di Malaysia. Kepada semua rakyat Malaysia, terutamanya di bahagian utara, di Kedah, Belis, Kuala Terengganu, Kelantan tu, datanglah ke Basker Fest 2014 di Langkawi pada 20-21 September ini.